Assalamualaikum warahmatullahi. Firmanullah Ta'ala ba'da a'udzu billahi as-samil 'alim minasy-syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la nawm la ta'khuzuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam satu ayat pada ayat 255 suratul Baqarah. Mafhum ayat, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Allah tidak ada yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Dia yang hidup, yang kekal, lagi terus menerus menguruskan makhluknya, tidak mengantuk dan tidak tidur. Kepunyaannya lah apa yang ada di langit dan di bumi. Tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisi Allah tanpa izinnya. Allah mengetahui apa-apa yang di hadapan mereka dan di belakang mereka. Allah mengetahui apa-apa yang ada di hadapan mereka dan di belakang mereka. Dan mereka tidak mengetahui apa-apa pun daripada ilmu Allah melainkan apa yang dikehendakinya. Amat luas kursi Allah meliputi langit dan bumi, dan Allah tidak merasa berat. Tidak berat bagi Allah memelihara keduanya, dan Allah dialah yang maha tinggi lagi maha besar. Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah وَحَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Para tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa ta'ala yang hadir bersama saya yang tidak kelihatan maupun yang menyaksikan pertemuan muqabalah pertemuan pada malam ini, saya meraihkan para penuntut pecinta ilmu di kalangan ahli keluarga maupun para muallim-muallimah, para sahabat maupun kenalan, yang dikenali maupun yang tidak dikenali. InsyaAllah wish me bersama saya, kita bersama-sama memperhalusi suatu hakikat tentang satu ayat. Bagaimana telah dibentangkan dalam Al-Quranul Karim ini, iaitu keberadaan pada ayat 255, yakni ayatul kursi. Hakikat tentang ayat ini apabila kita baca, insya-Allah kita akan menikmati
hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala terasa dekatnya diri kepada sesempurna sifat bagi Allah. Disyarahkan oleh para alim ulama, sebahagian yang menyatakan ada 17 Ismullahil Azam, nama-nama Allah yang agung. Walaupun ayat kursinya hanya satu ayat, kena ingat sekalian yang menyaksikan maupun yang mendengar pada malam ini, kena ingat sampai bila? Sampai mati. Amal sampai bila? Sampai ke mati kita amal, insya-Allah. Andai kata kita telah menghafaz ayat kursi ini sejak umur 7 tahun. Katalah umur sekarang ini umur 47 tahun. 47 tahun tolak 7 tahun, maknanya 40 tahun dah hafaz ayat kursi ini. Namun sejauh mana pada diri saya dan kita semua, subhanallah, subhana rabbil azim, memahami hakikat tentang satu ayat ini yang berada pada ayat 255 suratul Baqarah ini, yang masyhurnya sehingga kan kita dapat makna yang baik, biasanya disebut sebagai ayat kursi, ayat kursi Allah. Subhanallah. Maka pada malam ini insya-Allah sedapatnya dengan biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan memperhalusi sedikit sebanyak bagaimana ayat-ayat Allah hakikatnya mendekatkan diri saya dan kita semua kepada Allah Azza wa Jalla. Dan dalam masa sama, sebagai suatu muqaddimah pada malam ini, disyarah dengan baik oleh musannaf kitab Syekh Yusuf Al-Qardawi menyatakan, Profesor Dr. Yusuf Al-Qardawi menyatakan dalam mensyarahkan bagaimana berinteraksi dengan Al-Quran. Profesor Yusuf Al-Qardawi menyatakan peningkatan dalam membaca Al-Quran dan bagaimana untuk memperhatikannya. Maka Syekh menyatakan ada suatu darjat yang disebut oleh Al-Ghazali. Syekh Profesor Yusuf Qardawi menyatakan ada satu darjat yang disebut oleh Al-Ghazali. Al-Ghazali rahimahullah menyatakan dengan islah taqarik, iaitu mencipta satu peningkatan ke darjat mendengar kalam daripada Allah dan bukan dari dirinya sendiri. Tentang darjat bacaan ini ada 3 peringkat. Diberi faham kepada saya dan kita semua bagaimana cara kita berinteraksi dengan Al-Quran ini. Ada tingkatan demi tingkatannya. Yang pertama, kemampuan hamba membacanya. Seakan-akan dia membaca kepada Allah dan berada di hadapannya, sementara dia melihat kepadanya dan mendengarkannya, sehingga keadaannya sampai batasan ini adalah memohon, bergantung dan bersandar. Ini merupakan darjat yang paling rendah. Subhana Rabbil Azim. Para penuntut dan pencinta ilmu sekalian, maqam yang rendah di kalangan hamba-hamba yang membaca Al-Quran iaitu apabila dia membaca kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia menganggap betapa Allah sedang melihat kepadanya dan mendengarkannya. Ketika seseorang itu membaca Al-Quran, dia merasakan Allah melihat, Al-Basir, Allah Maha mengetahui dan memperdengarkan bacaannya. Maka sampai peringkat ini,
antara hikmah yang diperolehi kepada si pembaca Al-Quran, iaitu adanya perasaan pergantungan dan sandaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini level yang pertama, peringkat yang pertama. Maka disebut yang kedua, iaitu mempersaksikan dengan hatinya seakan-akan Allah melihatnya, berseru kepadanya dengan segala kelemah lembutannya, membisikkannya dengan kenikmatan dan kemurahan hatinya. Posisi yang ditempatinya adalah rasa malu, peragungan, perhatian dan pemahaman. Makam tingkatan yang kedua, iaitu seorang hamba apabila dia membaca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, dalam masa yang sama dia meyakini Allah sedang melihatnya, dan Allah sedang dalam keadaan dia menyeru, hamba itu menyeru kepada kesempurnaan sifat Allah dengan segala kelemah lembutan sifatnya, dan membisikkan dengan kenikmatan. Mana ada timbal balik dua hala antara Allah dengan hamba-Nya ketika membaca ayat-ayat Allah ini. Maka dalam kedudukan ini timbullah rasa malu. Bila baca Al-Quran, hamba Allah ini dia akan rasa malu dan merasai akan keagungan, kebesaran Allah. Dan mula dia memberi perhatian kepada Allah dan mula memahami ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini makam tingkatan yang kedua kepada si pembaca Al-Quran. Dan yang ketiga disebut di sini oleh sebagai suatu dalil ataupun suatu hujah oleh Profesor Yusuf Qaradawi, menyatakan berdasarkan kenyataan Al-Ghazali rahimahullah, menyatakan yang ketiga seakan melihat Allah yang berbicara kepadanya ketika dia membaca kalamnya dan melihat sifatnya. Ketika melihat segala kesempurnaan, dia tidak melihat kepada dirinya sendiri dan tidak pula kepada bacaannya, tidak bergantung kepada kenikmatan yang dilimpahkan kepadanya, kerana memang Allah lah yang melimpahkan nikmat, tetapi hasratnya hanya terbatas kepada zat yang berbicara kepadanya dan sentiasa memikirkannya, seakan-akan dia tenggelam menyaksikan siapa yang berbicara kepadanya dan melalaikan selain daripadanya. Ini merupakan darjat al-muqarrabun ataupun al-muqarrabin, orang-orang yang selalu mendekatkan diri kepada Allah. Sedangkan yang kedua merupakan darjat ashabul yamin, yakni golongan yang kanan. Adapun yang terkeluar daripada darjat-darjat ini adalah darjat orang yang lalai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita minta perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah lindungi kita daripada ketika membaca ayat-ayat Allah kita tak ada rasa apa. Tak ada rasa apa. Bacaan itu hanya pada lidah, tidak terkesan pada hati nurani ataupun tidak terfikir di akal fikiran. Wallahu alam sejauh mana perkara ini boleh timbul pada diri saya dan kita semua. Kita berbaik sangkalah kepada Allah. Namun demikian, step yang pertama kena ada usaha, kena ada niat, kemudian mujahadah dengan iman yang ada kepada Allah dan minta pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala membimbing, memberi taufik dan hidayah kepada saya dan kita semua. Kerana apa? Kerana Al-Quran ini hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, petunjuk bagi manusia yang memperjelaskan penjelasan ke arah petunjuk, Al-Furqan yang membezakan yang mana yang hak maupun yang mana yang batil. Quran adalah kompas kehidupan. Maka pada malam ini sukacita saya membentangkan bagaimana ayatul kursi ini berdasarkan syarah
Ibnu Katsir. Tafsir Ibnu Katsir ini. Subhanallah, bagaimana keutamaan ayatul kursi ini? Iaitu ayat ini memiliki kandungan yang sangat agung dan termaktub dalam suatu hadis sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana disebut sebagai Sayyidul Ayat, pemuka, penghulu bagi ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, ayat Al-Quran yang utama dalam Al-Quran, iaitu ayatul kursi. Imam Ahmad meriwayahkan daripada Ubay bin Ka'ab bahwasanya Nabi SAW pernah bertanya kepadanya. Rasulullah SAW pernah bertanya kepada Ubay bin Ka'ab, apakah ayat yang paling agung di dalam kitab Allah? Maka dinyatakan Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah saja dan Rasulnya yang lebih mengetahui. Itu jawapan atas pertanyaan Rasulullah SAW yang dijawab oleh Ubay bin Ka'ab. Maka Rasulullah SAW mengulangi pertanyaan itu berulang kali. Iaitu apakah ayat yang paling agung di dalam kitab Allah? Maka dalam beberapa ketika itu Ubay bin Ka'ab menyatakan iaitu ayat kursi, iaitu ayat 255 dalam suratul Baqarah. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan mafhum hadis ini, mudah-mudahan ilmu menjadi jinak kepadamu wahai Abul Munzir. Demi Rabb yang jiwaku berada di tangannya, sesungguhnya ayatul kursi ini memiliki satu lidah dan dua bibir yang selalu mensucikan Al-Malik, yakni Allah, memuji, mensucikan Allah di tiang arash. Wallahu alam. Bagaimana kita faham maksud Nabi SAW ini? Namun sedapatnya kita boleh faham betapa Rasulullah SAW mengiyakan jawapan yang dikemukakan oleh Ubay bin Ka'ab, iaitu ayatul kursi merupakan ayat yang paling utama dalam Al-Quran. Ayat, bukan surah, ayat. Sayyidul ayat, penghulu bagi ayat Allah. Maka di sini dibentangkan berdasarkan Imam Al-Bukhari meriwayahkan bagaimana rahsia kisah ini termaktub dalam sahihin pada kitab Fadailul Quran, Fadailul Quran, kitab Al-Wakalah, dan juga dalam menyatakan sifatu iblis, bagaimana Abu Hurairah radhiyallahu anhu menyatakan bagaimana pengalaman ketika dia mendapat amanah daripada Rasulullah menjaga harta zakat pada bulan Ramadan. Maka ketika itu Abu Hurairah radhiyallahu anhu menyatakan bagaimana ketika dia diberi amanah menjaga harta zakat, tiba-tiba datangnya seseorang mendatangi Abu Hurairah kemudian mencuri harta zakat itu. Maka Abu Hurairah radhiyallahu anhu apabila dia ditugaskan untuk menjaga amanah Rasulnya, maka tentulah dia menyatakan, aku menangkap orang yang mencuri harta, yakni sebahagian daripada zakat yang terhimpun itu. Dan dalam keadaan dia menangkap seseorang. Setengah riwayah menyatakan dia berupa lembaga, wallahu alam. Maka dilaporkan kepada Rasulullah SAW. Perkabaran tentang kisah itu dilaporkan kepada Rasulullah SAW. Namun demikian, ketika orang itu setelah mengambil
beberapa bahagian daripada harta zakat setelah ditangkapnya, bagaimana dia meminta pelepasan kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Bagaimana dia menyatakan, aku sangat memerlukan untuk keluargaku yang, bagaimana keperluan keluargaku yang memerlukan keperluan makanan yang sangat terdesak. Maka ihsan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia melepaskan untuk kali pertamanya. Cuma saya nak ringkaskan cerita ini, apabila keesokan harinya dia mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan untuk kedua kalinya, apa yang diperbuat oleh tawananmu, iaitu orang yang ditangkap malam tadi. Maka Abu Hurairah radhiyallahu an menyatakan, iaitu mengadu, orang yang berkenaan dia mengadu mengulangi kali kedua tentang betapa dia memerlukan untuk menyara nafkah keluarganya yang banyak, sehingga akan menimbulkan belas kasihan kepada Abu Hurairah radhiyallahu an, sehingga akan dia melepaskan. Perkara ini berulang 3 kali. Tangkap lepas, tangkap lepas. Sehingga kalau Rasul tanya soalan yang sama, apa yang kamu lakukan kepada tawananmu? Maka dijawab, dia Abu Hurairah radhiyallahu an menyatakan dia telah tangkap, namun demikian kerana belas kasihan dia lepaskan si fulan ini. Lepaskan si fulan ini. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan si fulan itu akan datang lagi. Si fulan itu akan datang lagi. Akan datang lagi. Maka di waktu itulah, bagaimana untuk kali ketiganya ternyata ia kembali dan mengambil bahagian makanannya. Maka Abu Hurairah radhiyallahu an menyatakan, aku menangkapnya dan ku katakan, iaitu kamu akan kulaporkan kepada Rasulullah. Maka inilah kali ketiga tangkapan dibuat. Namun demikian si fulan, orang yang ditangkap itu menyatakan, lepaskanlah aku, akan ku ajar kepadamu beberapa kalimah yang dengannya Allah akan memberi manfaat kepadamu. Maka ditanya oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, apakah kalimat-kalimat itu? Maka ia menjawab, apabila orang yang ditangkap itu menyatakan, ataupun lembaga yang ditangkap itu menyatakan, apabila engkau hendak tidur, bacalah ayatul kursi, iaitu dengan bermulanya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la naum, sampailah akhir ayat, sampai ke akhir ayat. Maka niscaya akan selalu engkau berada dalam lindungan Allah. Engkau tidak akan diganggu oleh syaitan sampai ke pagi. Aku pun, yakni Abu Hurairah radhiyallahu an menyatakan, apabila dia mendengar keterangan tawanannya itu, maka dia lepaskan. Maka keesokan harinya Rasulullah SAW bersabda kepada Abu Hurairah radhiyallahu an, hai Abu Hurairah, apa yang diperbuat oleh tawananmu tadi pada waktu malamnya? Maka dia menyatakan, ya Rasulullah, orang itu, tawanan itu telah mengajarkanku beberapa kalimah, dengannya Allah akan memberikan manfaat kepadaku. Maka dibacanya seumpama yang telah dipesan oleh tawanan itu, iaitu bacaan ayatul kursi. Subhanallah. Maka di waktu itulah Rasulullah SAW memberi isyarat, sungguh ia telah berkata benar, meskipun ia adalah pendusta. Tahukah kamu wahai Abu Hurairah radhiyallahu an, tahukah kamu wahai Abu Hurairah, siapakah yang engkau ajak bicara sejak 3 malam? Siapa yang datang kepadamu selama 3 malam berturut-turut itu?
maka tidak diketahui oleh Abu Hurairah, maka dijawab oleh baginda Nabi SAW, dia adalah syaitan. Inilah syaitan yang mana dia bercakap benar, namun demikian dia adalah pendusta. Maka riwayah ini riwayah yang masyhur. Secara khulasah riwayah ini kita mengambil sebagai satu dalil kerana ia termaktub dalam kitab Al-Bukhari, kitab hadis Al-Bukhari, maka boleh kita beramal dengannya. Bagaimana hikmah ayatul kursi ini, iaitu bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala akan melindungi hamba-hambanya yang membaca kalamnya di waktu pada malam hari sebelum tidur, bagaimana adanya atas lidah Rasulullah SAW mengesahkan fadhil amal tentang bacaan ayatul kursi ini. Hikmahnya Allah Subhanahu Wa Taala akan pelihara hambanya dalam lindungannya, dibacanya malam sehingga akan ke pagi dalam pemeliharaan dan penjagaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tak cukup dengan itu, kita baca sedikit dan kita tadabbur makna-makna yang tersirat daripada setiap wakaf ini. Ayatul kursi ini ada hanya satu ayat, namun demikian sebahagian ulama mensyarahkan dengan bacaan 9 wakaf. 9 wakaf bacaan. Maka disebut di sini ketika menghuraikan Allahu la ilaha illa huwa, iaitu Allah tidak ada yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Dia. Ini adalah satu pemberitahuan bahawasanya Allah yang Maha Esa dalam uluhiyahnya, yakni ketuhanannya terhadap seluruh makhluknya. Bila kita baca, kita sebut kalimah Allah, maka kita faham dengan baik Allah ini sesempurna sifat baginya. Kesempurnaan sifat Allah terangkum dalam kalimah Allah itu. Kemudian Allah memperkenalkan diri Dia, la ilaha illallah, la ilaha illa huwa. Tidak ada ilah yang benar melainkan Dia. Maknanya isbat, nafi dan isbat berlaku. Pada tauhid dengan kalimah ada termaktub seumpama dalam kalimah syahadah, tidak ada ilah yang diibadahi melainkan Dia. Dia. Maka ketika kita baca pada wakaf yang pertama ini, subhanallah, Allah sedang menghambarkan kesempurnaan sifat bagi Dia yang Maha Esa dalam uluhiyahnya. Ketauhidan kita kepada Allah, ketuhanan Allah ini, Allah memperjelaskan diri Dia, zatnya yang Maha Esa. Kemudian pada wakaf yang pertama juga disebut kalimah nama Allah dan sifat Allah. Al-Hayyu Al-Qayyum, yang sentiasa hidup, Al-Qayyum, yang berdiri dengan sendiri, yakni terus menerus menguruskan makhluknya. Pada pengertian Al-Hayyu Al-Qayyum ini, kita kena faham dengan baik. Para mufassirun menyatakan Dialah, yakni Allah yang hidup kekal dan tidak akan pernah mati, yang mengendalikan semua yang ada. Maka semua yang ada di bumi ini sangat memerlukan. Semua yang ada di bumi ini sangat memerlukannya, sedangkan Dia sama sekali tidak memerlukan mereka. Semuanya tidak akan tegak tanpa ada perintahnya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah sifat Allah, Ismullahil Azam, Al-Hayyu Al-Qayyum, yang sentiasa hidup, Al-Qayyum, berdiri dengan sendiri ataupun terus menerus kekal dalam menguruskan makhluknya. Betapa Allah ini tidak mati, tidak mati selama-lamanya. Kesempurnaan bagi sifat Allah mengendali semua yang ada. Dan semua yang ada di bumi ini sangat memerlukan pemeliharaan,
perlindungan, penjagaan dan jaminan daripada Allah. Kerana semua makhluk selain daripada Allah, semuanya makhluk. Bila sifat makhluk, semuanya lemah, dhaif, adanya kekurangan dan kecacatan ataupun kelemahan dan sebagainya. Dan dalam ayatul kursi juga ada 10 kalimah di antaranya yang berdiri dengan sendiri ini, iaitu pada wakaf yang kedua. La ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Tidak mengantuk dan tidak pula tidur. Apa yang kita faham pada wakaf ini, iaitu bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala suci daripada cacat, yakni kekurangan, ataupun dan dalam masa sama bebas daripada kelengahan dan kelalaian daripada mengurus makhluknya. Bahkan dia sentiasa mengurus serta mengawasi apa yang diperbuat oleh setiap diri. Dia sentiasa menyaksikan segala sesuatu, tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi darinya, dan di antara kesempurnaan sifatnya adalah dia tidak pernah merasa mengantuk dan tidur. La ta'khuzuhu. Artinya dia tidak dikalahkan oleh rasa mengantuk. Makhluk sebelum tidur rasa mengantuk. Kita pun sebelum tidur rasa mengantuk. Ada sebahagiannya menguap dulu sebelum dalam masa sama mengantuk, maka kemudian pada itu tidur. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menzahirkan sifatnya, dan dia juga tidak tidur. Wala naum. Wala naum maknanya dia tidak dikuasai dengan rasa yakni tidak tidur. Kerana tidur itu lebih kuat daripada mengantuk. Maknanya apa? Allah Subhanahu Wa Taala ini 24 hours mengawasi, memelihara, bukan sekadar menjamin, namun Allah dalam penjagaan Allah, kalau masa tu ada 24 jam, setiap detik, setiap saat, setiap ketika dalam pengetahuan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita sedar Allah ni sedang mengawasi, menjaga dan memelihara kehidupan manusia ataupun makhluk yang lain, subhanallah, maka selayaknya kita tawajuh kepada Allah. Allah maha berkuasa. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia maha berkuasa di atas segala sesuatu itu. Subhanallah. Dinyatakan dalam Sahih Muslim meriwayatkan suatu hadis daripada Abu Musa. Abu Musa mengatakan daripada Rasulullah SAW, ia mengatakan bahawasanya Rasulullah SAW berdiri di hadapan para sahabat dan menyampaikan 4 kalimat. 4 kalimat. Rasulullah berwasiat kepada sahabat ketika itu. Rasulullah menyatakan sesungguhnya Allah tidak tidur dan tidak layak baginya tidur. Dialah yang merendahkan neraca timbangan dan menaikkannya. Diangkat kepadanya amal siang hari sebelum amal malam hari, dan yakni diangkat kepadanya amal malam hari sebelum amal siang hari. Hijabnya yakni penghalang pandangan makhluk kepadanya adalah cahaya, ataupun dalam riwayat lain menyatakan suatu keadaan seumpama api. Seandainya dia menyingkapnya, niscaya sinar wajahnya akan membakar apa saja daripada makhluk-makhluknya yang dilitupi oleh pandangannya. Subhana Rabbil Azim. Makhluk tidak mampu melihat Allah dalam keadaan jaga. Bagaimana pernah berlaku pada sirah Nabi Musa AS, meminta kepada Allah Azza wa Jalla untuk melihat Allah, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala mengisyaratkan sekiranya sebenarnya pandangan untuk melihat
wajah Allah dalam keadaan kesempurnaan sifat Allah tidak mampu dilihat walaupun oleh Nabi, melainkan suatu ketika di suatu janji yang benar di akhirat nanti apabila sampainya kenikmatan yang kemuncak, insya-Allah Allah akan menunaikan janjinya sebagaimana riwayat hadis Rasulullah SAW mengisyaratkan, di waktu itu Rasulullah bersama sahabat, Rasulullah mengisyaratkan kalian semua akan melihat Allah seumpama akan melihat Allah di akhirat nanti seumpama di dalam syurga Allah seumpama melihatnya bulan purnama, bulan penuh, bulan penuh. Subhanallah, bulan purnama al-qamar. InsyaAllah kita berpeluang melihat wajah Allah apabila telah memasuki syurga Allah, apabila dikategorikan sebagai ahli syurga Allah. Bila mana Allah sendiri menyatakan dalam kalamnya, waridwanu minallah, waridwanu minallah. Para mufassirun menyatakan dalam syarah tafsir tentang ayat Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa azwajum mutahharatun wa ridwanun minallah. Di antara kenikmatan syurga Allah bagi orang bertakwa, iaitu di bagaimana ada aliran air sungai di dalam syurga, ada sungai yang mengalir. Kemudian diberi kenikmatan, iaitu kenikmatan teman hidup, pasangan yang sentiasa dara, perawan, sentiasa suci bersih, tidak ada haid maupun nifas jauh sekali. Kemudian dalam keadaan subhanallah wa ridwanun minallah, Allah menzahirkan keradaannya. Dan ada syarah para alim ulama menyatakan apabila kemuncak keradaan Allah, Allah singkap takbir bagi wajahnya, melihat wajah Allah. Orang-orang mukmin bertakwa yang beramal soleh tahapnya mukhlis, insya-Allah akan melihat wajah Allah dalam keadaan jaga, seumpama kita melihat bulan purnama yang penuh itu. Itulah dia bagaimana satu cita-cita kepada saya dan kita semua, insya-Allah tidak mustahil bila mana kita memasuki syurga Allah. Allah Subhanahu Wa Taala, dunia ni mustahil, di akhirat tidak mustahil, melainkan itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di antara kalimah-kalimat yang ada dalam bacaan ayatul kursi ini, apabila sampai pada waqaf sebutan ayat, iaitu setelah wala yauduhu hifz, ketika Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan lahu ma fis samawati wal ard, lahu ma fis samawati wal ard. Ini waqaf yang ketiga. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Miliknya apa yang ada di langit maupun di bumi. Maka pada wakaf ini merupakan isyarat pemberitahuan bahawasanya semua makhluk adalah hamba-Nya yang berada dalam kerajaannya, pemasaannya serta perintahnya serta kuasanya. Ini bagaimana milik Allah apa yang ada di langit, di bumi, ataupun semua urusan yang berlaku dalam urusan di dunia maupun di langit ini adalah dalam kerajaan pemerintahan Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Maha berkuasa. Allah Maha berkuasa. Subhana rabbiyal azim. Bila kita sampai kepada wakaf ini, inilah hakikat kehidupan kita. Apa yang kita miliki sekarang ni, sebenarnya kita boleh buat satu keputusan rasmi, Allah bagi pinjam. Sebanyak mana pun ilmu, sebanyak mana pun harta,
sebanyak mana pun pengaruh, sebanyak mana pun kuasa, sebanyak mana pun kekuatan, semuanya harta benda yang kita miliki, yang daripada belum ada kepada ada, termasuk diri kita sendiri, termasuk pasangan kita, termasuk Allah adakan segala aksesori kehidupan kita, semuanya, sama ada kenderaan yang dimiliki, sama ada rumah yang telah dimiliki, sama ada hartanah telah dimiliki, semuanya adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Hakikat inilah kita kena sedar. Bagaimana ayatul kursi ini pencerahannya, sebagai yang tersirat daripada tu surat, betapa Allah memiliki kepunyaan Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Bila baca wakaf ini pada ayat ini, maka kita sebenarnya makin rasa tunduk dan rasa tawaduk, kita merendahkan diri kita kepada Allah. Rupanya yang kita ada ni sebenarnya harta pinjaman Allah. Jadi nak sombong bagaimana? Nak sombong bagaimana? Namun demikian, oleh kerana dunia ini, kehidupan di dunia ni adalah fitnah, adalah lumrah yang Allah uji kepada setiap insan. Betapa ramainya insan, manusia, sehingga kan mereka terlena, terbuai, sehingga terduduk dengan tipu daya dunia, madiyah, kebendaan. Hatta sehingga kan sampai tahap maknanya bersarangnya perkakas-perkakas ini dalam hati. Subhanallah, bagaimana sifatul sahabah didikan Nabi SAW, harta mereka pada tangan-tangan mereka. Harta mereka pada tangan-tangan mereka, tidak dibawa masuk ke dalam bersarang, dia masuk dalam hati ni. Namun demikian, para ulama membimbing, memberi pencerahan, penjelasan kepada kita. Bukan bermakna kita meninggalkan dunia yang fana ini. Dalam waktu yang sama, kita faham dengan baik, akidah kita menyatakan semuanya kepunyaan Allah. Maka dalam masa sama, bila kepunyaan Allah, kita sedar kita akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebelum kita kembali kepada Allah, maka kita beransur-ansur. Apa yang kita ada, apa yang kita miliki ini, kita faham dengan baik, merupakan pinjaman dan yang mana Allah telah amanahkan. Maka saya dan kita semua pemegang amanah Allah dan Rasulnya. Maka secara adab kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Tuan punya bumi ini, Tuan punya dunia ini, maka kita rendahkan hati. Ketika kita ada harta, maka kita minta kepada Allah supaya hati kita ni jadi pemurah. Apatah lagi dalam musim, dalam keadaan pergerakan yang dikarantin, sehingga kan betapa ramainya manusia dalam keadaan terhad hidup mereka. Maka orang-orang yang ada harta, ada sikit sebanyak kelebihan dan sebagainya, maka di waktu inilah betapa Allah uji kita semua. Sebelum kita kembali kepada Allah yang memiliki semua perkara itu, maka kita kembalikan dahulu kepada Allah beransur-ansur. Kerana insya-Allah bila kita memahami hakikat ini, betapa Allah akan mengurniakan pembalasannya. Famulaki, kamu akan menemui janji kepada orang-orang yang menginfakkan. Disebut bukan dalam surah Ali Imran pada ayat yang ke-14, ke-15. Bagaimana as-sabiruna was-sadiqina wal-qanitina wal-munfikina wal-mustaghfirina bil ashar as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfikina wal-mustaghfirina bil ashar. Pada ayat itu, pada pertengahan ayat itu, wal-munfikin, itu orang yang menginfakkan hartanya. Sebagian hartanya diinfakkan di jalan Allah, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menunaikan janjinya.
kepada hamba-hambanya yang memahami hakikat semua harta benda ni pinjaman Allah. Maka secara bijaksana kita buat keputusan yang rasmi, kita alirkan harta kita. Jangan ada sampai aset kita ni bernilai sampai lebih daripada qadar keperluan kita. Sifat dan akhlak Rasulullah, walaupun Rasulullah ada sukat kira qadar bekalan setahun dalam hayat Nabi SAW, dikadarkan untuk tempoh setahun makan minum Rasulullah. Namun apabila fakir miskin datang, orang-orang yang memerlukan khidmat sokongan kepada Rasulullah tentang makan dan minum, maka Rasulullah alirkan. Sehingga ketidakcukupan kepada Rasulullah dan ahli keluarga Rasulullah. Inilah sifat pemurahnya, sifat pemurahnya Rasulullah SAW, sehingga kan para sahabat mencontohi demikian. Maka kita umat mutahirin ni telah haruslah, dan bukan sekadar harus, tapi menjadi sunnah muakkad, sangat dituntut untuk kita mengalirkan harta benda kita ini di waktu kita masih hidup dan kita mampu, sehingga kan ada kaedah kita hibah. Kalau ada harta yang banyak dalam current account, saving account, terutamanya current account, akaun semasa ataupun saving account, dan akaun simpanan, maka di waktu hidup ni lah kita bermurah hati, dengan nama Allah kita alirkan harta kita itu untuk membantu golongan asnaf, ataupun kita dalam bab yang menyatakan bab sedekah. Walaupun kita telah mengeluarkan zakat, maka aulawiyat juga keutamaan kita untuk mengeluarkan sejumlah harta untuk kita lakukan dengan niat infak fi sabilillah dan sebagainya lah. Subhanallah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan pada ayat yang seterusnya, man zallazi yashfa'u indahu illa biiznih. Tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisi Allah tanpa izinnya. Tanpa izinnya. Subhanallah. Bagaimana tentang ayat ini? Allah Subhanahu wa taala menyatakan tidak ada yang berhak memberi syafaat melainkan dengan izin Allah. Dan berdasarkan suatu dalil bagaimana dinyatakan dalam satu hadis yang berkaitan dengan syafaat ini, iaitu ketika Rasulullah SAW datang ke bawah arasy, lalu aku menyungkurkan untuk bersujud, maka dia membiarkanku selama waktu yang dia kendaki. Kemudian dikatakan, angkatlah kepalamu, katakanlah permohonanmu, niscaya akan didengar dan diberikan syafaat. Engkau diberi suatu keistimewaan untuk memberikan syafaat. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan, kemudian Allah memberikan suatu batas kepadaku, lalu aku masukkan mereka ke dalam syurga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bagaimana berlakunya syafaat Rasulullah SAW kepada umatnya. Umatnya yang mana Rasulullah sangat pemurah dan sangat ihsan kepada sesama insan, sehingga kan Rasulullah mengingati umatnya, sehingga kan dimintanya kepada Allah. Rasulullah berdoa kepada Allah dengan penuh kesungguhan, penuh mengharapkan ihsan daripada Allah, sehingga kan Allah izin Rasulullah mengeluarkan sebilangan manusia untuk dimasukkan mereka ke dalam syurga Allah. Jadi atas isu selawat ini, selawat yang terbaik iaitu selawat yang seumpama kita mengungkapkan ketika solat, iaitu selawat Ibrahimiyah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu lafaz bagaimana selawat Ibrahimiyah itu menjadi keutamaan kita untuk mengungkapkan, dan setidak-tidaknya selawat yang ringkas Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan berdasarkan suatu riwayah Imam, seingat saya Imam Ahmad, Imam Ahmad menyatakan bagaimana satu riwayah, barang siapa berselawat ke atas Rasulullah 10 kali pada waktu pagi dan 10 kali berselawat ke atas Rasulullah 10 kali di waktu petang, niscaya Allah akan mengizinkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku. Rasulullah akan dibenarkan, Rasulullah akan memberi syafaat kepada, dengan izin Allah, dengan rahmat Allah, kepada mereka yang berselawat 10 pagi, 10 kali di waktu pagi dan 10 kali di waktu petang. Maka berhak baginya, berhak juga bagi kita insya-Allah mendapat syafaat daripada Allah atas wasilah ke nubuwah, kenabian dan kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi homework kepada kita semua ketika stay at home ini, iaitu jangan lupa berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menagih ihsan daripada Allah atas syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbil azim. Bagaimana pada ayat-ayat yang seterusnya Allah menyatakan ya'lamu ma baina aydihim. Ya, bagaimana Allah nyatakan pada wakaf yang seterusnya, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah mengetahui apa-apa yang di hadapan mereka dan di belakang mereka. Yakni inilah bukti bahawasanya ilmunya meliputi segala yang ada di masa lalu, masa kini dan masa yang akan datang. Inilah bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan ilmunya meliputi apa yang ada di masa yang lalu, masa kini dan masa yang akan datang. Maksud ayat pada wakaf ini, bila mana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, dengan mafhum ayat Allah mengetahui apa yang ada di hadapan mereka. Di hadapan itu maknanya apa yang di masa yang lalu, dan apa yang di belakang mereka itu apa yang akan datang. Itu dalam pengetahuan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini termasuk dalam takdir ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang berlaku ini adalah jadual ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada kita suka ataupun kita tidak suka dalam kehidupan kita ini, sebenarnya bila ia sedang berlaku ataupun apatah lagi telah berlaku ataupun yang akan berlaku, semuanya dengan kudrah dan iradah Allah, dengan takdir ilmu dan sejak azali telah termaktub di Lauh Mahfuz sana. Adab kita dengan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami datang daripada Allah, kepadanya lah, kepada Allah kita semua akan kembali. Dan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala meneruskan ucapannya pada wakaf yang seterusnya, wala ya'uduhu, iaitu pada wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Dan mereka tidak mengetahui apa-apa pun dari ilmu mereka, dan mereka tidak mengetahui apa-apa pun dari ilmu Allah melainkan apa yang telah dikehendakinya. Dengan maksud apa ayat ini? Tidak ada seorang pun yang akan dapat mengetahui ilmu Allah.
meskipun sedikit, melainkan yang diajar dan diberitahu oleh Allah kepadanya. Mungkin juga maknanya adalah manusia tidak akan mengetahui pengetahuan tentang zat dan sifat Allah sedikit pun, melainkan apa yang telah diberitahu Allah kepadanya. Faham kepada saya dan kita semua pada ayat ini berkaitan dengan ayat wala yauduhu la wala yahudu wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Dengan maksud dan mereka tidak mengetahui apa-apa daripada ilmu Allah melainkan apa yang dikehendakinya, maka dengan rasminya tak ada siapa pun yang dapat mengetahui ilmu Allah melainkan yang Allah telah khabarkan sendiri, yang mana Allah ajarkan sendiri, diberitahu oleh Allah kepadanya. Ada banyak perkara dan semua perkara sebenarnya tidak diketahui oleh Rasulullah SAW, melainkan kesemuanya datangnya daripada ilmu Allah, yakni ilmu Al-Quran. Apabila Allah bentangkan satu demi satu ayat Allah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sampailah pada surah yang terakhir dan ayat yang terakhir, maka kesemua perkara-perkara yang gaib, yang bersifat ukhrawi itu, maka Rasulullah SAW faham dengan baik. Ada perkara yang Allah izin diketahui, maka ada perkara yang Allah tidak izin diketahui. Seumpama bila berlakunya kiamah, tidak diketahui oleh baginda Nabi SAW. Bila matinya, tidak diketahui oleh Rasulullah SAW, melainkan Allah sendiri yang khabarkan, Allah sendiri yang beritahu. Begitulah juga kita dan sebagainya. Kita mencontohi apa yang telah dikurniakan kepada Rasulullah, betapa qadar mana yang Allah kendaki tahu, qadar itulah yang kita tahu. Qadar itulah yang kita tahu. Begitu juga nama, sifat dan zat Allah ini, sekadar mana yang Allah beritahu. Sekadar mana yang Allah beritahu seumpama dalam ayatul kursi ini, itulah qadar yang kita kena terima sekadarnya. Dan jangan sampai kita berlebih-lebih tentang hakikat zat Allah ni. Ada setengah di antara insan ini, bila dia memahami awaludin ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah, sehingga akan timbul fitnah. Fikir punya fikir, tafakur punya tafakur, naik kepada fikir tentang zat Allah. Sebenarnya sunnahnya fikir tentang makhluk ciptaan Allah. Qadar itulah yang kita mampu. Dan wasilah dengan nama maupun sifat dan af'al Allah berdasarkan ilmu wahyi, ilmu Al-Quran. Telah dibentangkan. Maka para ulama kembang luaskan bab tauhid. Tauhid, sehingga kan ada ulama mensyarahkan bab tauhid uluhiyah, rububiyah dan sebagainya. Qadar itulah yang kita sepatutnya secara wasatiyah, secara sederhana kena pada tempatnya, dan tidak boleh berlebihan bab memahami hakikat, apatah lagi tentang memikirkan tentang zat Allah. Selayaknya, sepatutnya saya dan kita semua itibak seumpama bagaimana manhaj para imam mazhab. Mereka menyatakan apabila tentang ayat-ayat mutasyabihat, ayat-ayat yang samar tentang af'al Allah ataupun bagaimana sifat Allah dan sebagainya, tentang ayat-ayat mutasyabihat itu, maka para ulama termasuk Al-Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Malik rahimahullah, termasuk Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal, mereka tentang ayat-ayat mutasyabihat ini, mereka menyerahkan selayaknya bagi sifat Allah. Bagaimana dalam satu hadis qudsi Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan apa? Allah Subhanahu Wa Taala hampir dengan hamba-Nya. Bagi akidah pegangan Al-Imam Asy-Syafi'i sendiri mengisyaratkan selayaknya bagi sifat Allah. Bagaimana Allah nak hampir dengan manusia itu tidak menyerupai sifat makhluk. Namun demikian Allah Rabbul Jalil sendiri menyatakan dia hampir dengan hamba-hambanya di 1/3 malam yang terakhir,
Di kala itulah Allah Azza wa Jalla Rabbul Jalil kita semua memerintahkan para malaikah. Para malaikahnya pergi cari di kalangan hamba-Ku yang berdoa, akan dimakbulkan doanya. Dan pergi cari sesiapa di kalangan hamba-Ku yang ada hajat, maka akan ditunaikan hajatnya. Dan sesiapa di kalangan hamba-Ku yang memohon taubah, akan diterima taubahnya. Berlakunya setiap malam pada akhir malam. Pada akhir malam. Subhanallah. Saya teringat bagaimana pada wakaf yang kedua tadi. Iaitu tentang Allah sifatnya tidak dipengaruhi rasa mengantuk dan tidur. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Tidak dipengaruhi rasa mengantuk dan tidur. Inilah sifat saya dan kita semua. Ada masa kita banyak mengantuk, ada masa banyak tidur. Namun demikian, bila kita meyakini Allah ni mengawasi, Allah ni memelihara, Allah ni mentadbir kehidupan kita sebagai insan, maka pergantungan harap kita seumpama wasilah dengan kita baca ayatul kursi. Kita baca ayatul kursi ni, apatah lagi ketika di penghujung hayat nanti, Masya Allah. Sebenarnya pada wakaf yang akhir nanti, subhanallah, bila mana Allah nyatakan wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Sifat Allah memelihara perihal langit dan bumi ataupun peristiwa yang berlaku antara langit dan bumi, dan dia menzahirkan dialah yang maha besar dan maha tinggi sifatnya. Subhanallah. Waktu itulah qasad itikad kita betapa Allah Subhanahu Wa Taala ini betapa Allah tidak merasa berat dan tidak merasa Allah untuk memelihara langit dan bumi. Dan semua yang ada di antara keduanya, semua itu sangat mudah dan ringan bagi Allah. Dan dia selalu mengawasi apa yang dilakukan oleh setiap individu. Dia sentiasa menatap segala sesuatu. Maka tidak ada sesuatu pun yang samar dan tersembunyi daripada pandangan Allah. Segala sesuatu tidak berharga di hadapan Allah. Tunduk dan hina, kecil dibandingkan dengan Allah. Dan mereka sentiasa memerlukannya. Dan maha kaya dan maha terpujinya Allah. Dia yang maha sempurna terhadap apa yang dikehendaki, yang tidak dimintai pertanggungjawab atas perbuatannya. Tetapi mereka lah, manusia lah, golongan-golongan insan lah yang dimintai dipertanggungjawabkan atas amal perbuatan. Dia yang menundukkan dia, dan dia juga menghisap, yakni menghitung segala sesuatu. Dialah ilah yang maha mengawasi, maha tinggi dan maha agung. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi melainkan benar bahawasanya Rabb selain daripada dialah Rabb sekalian alam ini. Subhanallah. Maknanya sebelum itu pada ayat wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, amat luas kursi Allah meliputi langit dan bumi. Ada nisbah di sana diriwayahkan daripada Ibnu Abbas menyatakan bagaimana Ad-Dahhak meriwayahkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menyatakan, andai kata langit yang 7 dan bumi yang 7 dibentangkan, kiranya kiraan langit dan 7 petala langit dan 7 petala bumi ini dibentangkan, kemudian disambung dengan antara satu sama lain, maka luasnya tidak akan bisa ataupun tidak akan dapat menandingi, menyamai luasnya kursi, melainkan seumpama sebuah cincin yang diletak di padang Sahara, di padang Sahara. Maka yang disebut tentang kursi Allah ni, subhanallah, betapa luasnya kursi Allah ini. Lebih luas daripada langit, keluasan langit dan bumi. Kalau diikat antara petala langit dan petala bumi ni, nak dibanding dengan kursi Allah, seumpama diletakkan satu bentuk cincin di padang Sahara.
Langit dan bumi ni rasa dah besar dah, tinggi dah langit ni. Bumi, 7 petala bumi ni dah dalam dah. Tapi bila diikat dua tu, kalau nak banding dengan kursi Allah, hanya seumpama sebentuk cincin di padang Sahara. Maknanya, wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Amat luas bagi kursi Allah, meliputi langit dan bumi ni. Kursi Allah tu maha besar. Bila Allah menciptakan makhluknya besar, apatah lagi Allah ini, Allahu Akbar, dialah maha besar di atas segala sesuatu itu. Allahu Akbar. Apa yang saya nak maksudkan tentang mengantuk dan tidur tadi, penghujung bicara ini, subhanallah, iaitu apa? Iaitu betapa kita diuji dalam tempoh semasa ini, maka gunakanlah sebaiknya tempoh bertenang, makan dah cukup, minum pun dah cukup, kediaman pun cukup seberapa ada. Kemudian kita selamat dalam keadaan di lokaliti rumah masing-masing. Apa salahnya kita menghidupkan pada malam, hujung-hujung malam, yakni di penghujung sebelum azan subuh berkumandang. Jangan terlepas pandang perkara ini, betapa Allah mencukupkan keperluan makan dan minum kita dan kehidupan kita, diberi kediaman untuk tempat berteduh. Manakan pula kita tidak boleh guna pakai nikmat ini, melainkan kita kena ada usaha, kena ada usaha bangkit bangun malam, walaupun hanya 2 rakaat, hatta kita campur dengan solat witir, nisbah kepada solat witir 1 rakaat. Usaha lakukanlah seumpama di waktu malam hari sebelum tidur, dan begitu juga di waktu sebelum azan subuh berkumandang. Kerana rahsia amalan salafus soleh yang terkesan dengan akhlak Rasulullah, bagaimana Rasulullah qiyam, sehingga ada kala Rasulullah tawajuh ketika di akhir malam, 1/3 malam yang terakhir. Jadi kalau kenyang ataupun cukup segala apa pun dalam kehidupan kita, maka kita jangan terlepas pandang. Kita boleh usaha sampai tahap, maknanya Allah kuatkan hati kita untuk bangkit bangun mendirikan qiyam, walaupun 2 rakaat. Kemudian kita mendirikan witir, sama ada sebelum tidur ataupun selepas kita bangun ketika sebelum azan subuh. Sebelum azan subuh. Jadi yang kita bimbang sekarang ni, pasal apa ramai yang jadi berat nak bangun. Masih ada berat nak bangun sehingga dalam keadaan malas untuk tawajuh kepada Allah. Sedangkan makan minum telah diberi dengan cukup. Malu kita kepada Allah, sifatnya Ar-Razak. Walaupun kita dikarantin, dihadkan pergerakan, tapi makan minum cukup. Kediaman pun ada, tempat berteduh daripada hujan dan panas pun ada. Jadi malu kita, Allah beri kita rezeki selama ni. Jadi bila sampai seruan Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Dan sepatutnya selepas musim ini, sekiranya tempoh wabak ini insya-Allah akan beredar dalam tempoh tertentunya, maka kita berazam untuk istiqamah mendatangi rumah-rumah Allah, yakni mendirikan salatul jemaah bagi muslimin, menghidupkan, hadir dalam halaqah-halaqah ilmu di masjid maupun di surau. Kemudian kita bermujahadah dalam melakukan amal-amal kebajikan sementara hidup ini. Subhanallah, apatah lagi tadi saya sebut, sekiranya gagal untuk melakukan qiyam pada malam hari, maka kita mendengar nasihat ulama, bagaimana ulama syarah, mungkin ada hijab telah berlaku pada dalaman batin kita. Kerana apa? Sebahagian ulama mensyarahkan yang jadi berat untuk menghidupkan malam ini, tidak didirikan 2 rakaat, walaupun 1 rakaat solat witir maupun 2 rakaat campur 1 dan sebagainya, kerana dosa.
dosa yang kita terlepas pandang selama ini, maka kaedahnya untuk meruntunkan dosa ini, delete dosa ini, memohon ampun kepada Allah. Memohon ampun kepada Allah sebelum tidur maupun di waktu tertentu. Kita lipat gandakan ucapan maghfirah kepada Allah. Apatah lagi berkaitan dengan ayat tadi, iaitu as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfikina wal-mustaghfirina bil ashar, iaitu orang-orang yang memohon ampun pada Allah di waktu sahur. Itulah amal perbuatan salafus salih. Mereka memohon ampun kepada Allah di ambang waktu fajar. Memohon ampun kalau dapat sebut kalimah seumpama Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wahai Allah yang maha pengampun, yang suka memaafkan, suka mengampunkan, maka maafkanlah aku. Waktu kita sebut kalimah maghfirah ni, teringat salah laku, dosa, salah kita ini dengan Allah. Satu. Kemudian salah laku kita pada sesama insan. Dan yang ketiga, salah laku dosa kita ini kerana apa? Pada diri kita sendiri. Kita sendiri yang menganiaya diri kita sendiri. Termasuklah membazir waktu, termasuklah melakukan amal-amal yang merugikan diri kita sendiri. Hakikat sebenarnya sesiapa yang melakukan something wrong, sesuatu pada diri dia, bermaksiat, melihat sesuatu yang tidak sepatutnya, mendengar sesuatu yang ghibah, yang mengumpat, yang kita mendengar seumpama muzik yang lara, yang lalai dan sebagainya. Dan sebenarnya telinga yang mendengar ini sepatutnya kita guna pakai untuk mendengar nasihat-nasihat yang baik, ataupun mendengar ayat-ayat Al-Quran berkumandang, ataupun kita mencari channel-channel tertentu, radio maupun TV dan sebagainya, sambil tidur ataupun dalam keadaan jaga, kita dengar, mata kita melihat. Kemudian lidah kita bercakap subhanallah. Bila dia halusi cermin diri saya dan kita semua, adanya salah laku kesalahan kita pada telinga yang mendengar, pada mata yang melihat, pada lidah yang bercakap, apatah lagi tangan dan kaki yang diguna pakai. Subhanallah. Kita boleh ucapkan astaghfirullah, kana tawwabah, astaghfirullah kana tawwabah, ataupun gagahkan diri untuk ucapkan satu kalimah maghfirah yang begitu yang baik untuk kita ucapkan pada malam hari. Saya tutup dengan satu dalil. Barang siapa yang pada malam hari dia mengucapkan sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Di waktu itulah bila kita faham apa yang kita baca, kita rendahkan hati kita, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, betapa kita ni hamba kepadanya, dan kita mengenang betapa banyaknya nikmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, dan kita minta perlindungan Allah daripada salah laku, kesalahan, dosa-dosa yang lalu. Minta Allah Subhanahu Wa Taala tidak izin untuk kita ulangi kembali. Kemudian kita meyakini Allah ni dia tidak ada ilah yang diibadahi melainkan dia, dan kita yakin Allah Maha Pengampun atas dosa kesalahan yang kita lakukan. Subhanallah, bila melakukan ucapan demikian, rezeki umurnya tidak sampai ke waktu fajar, maka dia mati dalam keadaan fitrah. Apabila dia baca kalimah ucapan sayyidul istighfar ni pada waktu pagi, tiba-tiba rezeki ketentuan umurnya tidak sampai ke petang, maka hakikat sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala matikan dia dalam keadaan fitrah, bersih, dalam keadaan Allah bersihkan dosa dia. Jadi ada beberapa amalan ringan pada lidah kita untuk ucapkan,
Namun pada setengah orang jadi berat kerana apa? Saya ulang balik, berat kerana dosa. Termasuk juga malas untuk berzikir, sedangkan lidah diguna pakai. Malas untuk dalam keadaan berat untuk mengungkapkan kalimah-kalimah seumpama tasbih, tahmid, tahlil, takbir, ataupun seumpama kalimah maghfirah kepada Allah, ataupun kalimah-kalimah yang telah ditinggalkan khazanah mutiara berdasarkan qauliah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan Allah kuatkan. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah daku, tolonglah kami agar mengingatimu dan mensyukuri akan nikmatmu, dan perbaguskanlah ibadah kami. Ibadah kami. Jadi akhirnya kepada kenalan dan sahabat-sahabat maupun ahli keluarga semua, mudah-mudahan kesempatan yang ada ini kita sama-sama guna pakai sebaiknya. Mudah-mudahan Allah ambil kiralah ucapan saya dan kita semua yang menyaksikan ini. Tentu ada lebih, tentu ada kurang dalam ucapan ini. Inilah sekadar mana yang saya Allah izin untuk berkongsi sedikit ilmu yang ada berdasarkan syarah kitab ini. Yang baik itu tentu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kurang itu kelemahan saya dan kita semua diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka usahalah, jangan tangguh selagi mana umur kita masih ada, kita masih mampu berbaik sangka kepada Allah. Letakkan harapan yang tinggi kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah kita sentiasa berbaik sangka kepada Allah, berbaik sangka sesama insan. Insya-Allah jiwa kita tenang. Memaafkan, minta maaf atas kesalahan dosa yang kita lakukan dengan Allah, minta maaf juga sesama insan, dan kita memaafkan kesalahan-kesalahan orang yang lain kepada kita. Insya-Allah lapang dada kita. Berkaitan dengan hutang, kita usahalah sedapat mungkin, sekadar mana yang mampu kita boleh usaha, kita minta pertolongan Allah untuk selesaikan hutang, piutang dan sebagainya. Termasuk diri saya sebagai satu ingatan, mudah-mudahan Allah menyempurnakan segala yang kurang lebih itu selayaknya. Kesempurnaan bagi sifat Allah lah kita sandarkan. Allah Rahman, sifatnya pemurah. Allah juga Ar-Rahim, dan Allah juga sifat Al-Muttaqim, membalas balik amal perbuatan. Namun demikian kita mohon pemurahnya Allah, maghfirahnya Allah atas apa yang kita harapkan yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, menggunakan agar rezeki amalan kita dengan iman, dengan takwa yang ada, yang Allah izin, insya-Allah kita dapat beramal yang lebih baik daripada sebelumnya. Orang mukmin hari ini lebih baik daripada semalam, esok lebih baik pada hari ini. Jadi cukuplah sekadar ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Siru ala barakatillah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi